ni Kak Mi nak tunjukkan tutorial pakai ni Kak Rai Hana Butterfly. Kat ni ada tiga layer, satu bahagian muka dan dua lagi kat belakang. So jom kita pakai. Okay, ini cara yang pertama. So layer yang belakang ni you boleh buat pergi belakang je. Okay. Yang pertama. Okay. Yang kedua, boleh turunkan yang ni ke depan macam ni. So dah siap dah. Sekejap je. So layer, dia ada satu lagi layer bahagian dalam ni. Okay, layer panjang ni boleh bawa ke depan macam ni. Ataupun kalau ni nak buat macam tudung pun boleh. Pergi macam ni. Pinkan kat sini. Okay, selamat jumpa.